Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam Labuan hebat guru sayang muridnya, Labuan Mutiara Laut Cina Selatan. Syukur kehadrat Ilahi dengan limpah kurnianya. Pada hari yang penuh berkat ini, dapat kita bersua secara maya dalam program resensi buku kegemaran Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Labuan dengan kerjasama BSTP Kementerian Pendidikan Malaysia. Sesungguhnya, membaca pintu segala ilmu, buku merupakan gedung ilmu, bicara akal. Maka beruntunglah sesiapa yang menjadikan buku sebagai sahabat sejati mereka. Dalam kita mentelaah dan mengembara bahan bacaan sesebuah buku, tidak dapat dinafikan pasti akan ada buku yang menjentik serta memberikan kesan yang mendalam ke dalam hati kita, lantas menarik perhatian untuk berkongsi tentang keagungan karya yang berjaya kita kemudi. Dan pada hari ini dalam resensi buku kegemaran, kita akan bersama-sama dengan individu yang tidak kurang hebatnya dalam bidang pendidikan, dan di sini saya bacakan terlebih dahulu sedikit latar belakang beliau. Beliau merupakan graduan Bahasa Arab Universiti Al-Azhar Mesir dan antara pencapaian akademik adalah Diploma Education daripada International Islamic University Malaysia pada tahun 1995, ijazah sarjana dalam pengurusan pendidikan pada tahun 2016, Asia University, dan pernah bertugas di Sabah dan selebihnya selama 25 tahun di Tanah Bertuah Labuan dalam bidang pendidikan. Dan beliau yang dimaksudkan ialah tidak lain dan tidak bukan Tuan Haji Abdul Rahman bin Ahmad, Timbalan Pengarah Sektor Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Labuan. Assalamualaikum dan apa khabar Ustaz? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabar baik, Cikgu Razi. Cikgu Razi apa kabar? Saya tadi tak sihat, tengok dan dengar suara Ustaz terus sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baiklah hadirin warga maya sekalian, untuk makluman semua, buku kegemaran yang akan dikongsikan dalam perkongsian pada hari ini bertajuk Pemimpin dalam Ungkapan Melayu. Maka tanpa melengahkan masa, ayuh kita bersama-sama dengan Tuan Haji Abdul Rahman bin Ahmad untuk mendengar perkongsian. Baiklah Ustaz, kita kepada soalan yang pertama. Bolehkah sekiranya ya Ustaz, ceritakan serba sedikit tentang latar belakang penulis buku Pemimpin dalam Ungkapan Melayu sehingga Ustaz rasa tertarik untuk jadikan nukilan penulis ini sebagai bahan perkongsian. Silakan Ustaz. Terima kasih. Wahayyikum bitahiyatil Islam tahiyatan mubarakatan min indillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera semua. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih Cikgu Razi selaku moderator dalam sesi resensi buku pada pagi ini. Buku Pemimpin dalam Ungkapan Melayu. InsyaAllah abda'u jilsatana yaum bi tilawatil Quranil Azim. Saya mulakan dengan bacaan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Alaq. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Bacalah wahai Muhammad dengan nama Tuhanmu yang menciptakan sekalian makhluk. Dia, yakni Allah Subhanahu wa taala, telah mencipta manusia dari sebuku darah beku. Bacalah, dan Tuhanmu yang Maha Pemurah yang mengajar manusia melalui pena dan tulisan. Dia mengajar manusia apa yang mereka tidak ketahui. Ya, dalam saat keemasan yang sangat terhad ini, saya sedaya upaya cuba meresensi buku ini, hasil pembacaan saya agar ianya dapat mendatangkan sedikit manfaat kepada kita semua. Saya kira antara lain rasa tertarik untuk resensi buku Pemimpin dalam Ungkapan Melayu ini berkaitan dengan penulisnya yang merupakan nama besar, ya, karyawan besar dalam bidang sastra Melayu di Nusantara ini. Timbul rasa ingin meneroka lebih lanjut
daripada deretan hasil karya penulis yang hebat ini, seperti yang digambarkan dalam titipan media sosial, ya, bahawa penulis ini cuba menyingkap seberapa banyak adat Melayu yang seiring, yang sejalan sebagaimana dikehendaki oleh Islam, agama yang dianuti oleh masyarakat Melayu ini. Jadi penulis ini cuba menyingkap dengan ungkapan adat, menyingkap dengan pesanan orang tua-tua, pantun, seloka dan seumpamanya. Jadi penulis yang saya maksudkan ialah Tenas Effendi. Tenas itu adalah singkatan kepada Tengku Nasaruddin, atau nama penuhnya Tengku Nasaruddin Effendi bin Tengku Said Muhammad. Tenas Effendi ini merupakan tokoh persuratan Melayu yang dilahirkan pada penghujung tahun 1936 dan telah kembali ke rahmatullah, innalillah, ya, pada Februari 2015 dalam usia 79 tahun. Penulis buku ini berasal dari daerah Pelalawan, Pekanbaru, Riau, Indonesia. Jadi sebagai makluman kita, sebelum kita berbicara lebih lanjut, Tengku Nasaruddin Effendi atau kita panggil Tenas Effendi ini merupakan salah seorang karyawan tamu kepada Dewan Bahasa dan Pustaka pada tahun 1996, di mana hasil projek ini Dewan Bahasa dan Pustaka telah berjaya menerbitkan buku Pemimpin dalam Ungkapan Melayu, ya, buku yang telah menganalisa 194 jenis pemimpin berdasarkan koleksi ungkapan tradisional Melayu Riau. Buku ini mula diterbitkan untuk bacaan umum sekitar 20 tahun yang lalulah, ya, pada tahun 2000. Dan apabila kita soroti bagaimana Tenas Effendi ini boleh muncul, ya, sebagai seorang karyawan Melayu terkenal, antara lainnya dorongan persekitaran dan keluarga, khususnya bapa Tenas Effendi sendirilah, iaitu Tengku Said Umar Muhammad, merupakan sekretaris Sultan Hashim dari kerajaan Pelalawan. Ya, saudara-saudara maya sekalian, Tenas Effendi ataupun Tengku Nasaruddin Effendi ini diceritakan semenjak kecil beliau sudah terbiasa hidup dalam lingkungan budaya Melayu yang kental serta adat istiadat istana yang begitu kuat. Jadi keadaan ini telah mendorongnya untuk belajar memahami adat istiadat istana, ya, cara bergaul, cara bercakap, cara bermuamalah dengan rakan sebaya, dengan guru, dengan orang yang lebih tua, bahkan dengan barisan pemimpin yang ditemuinya. Jadi persekitaran dan pengalaman membesar yang sebegitu yang telah saya sebutkan tadi, ya, telah melahirkan bibit-bibit cinta untuk mendalami adat budaya Melayu yang sangat tolerans dengan penghuni bumi ini, sehingga memudahkan beliau muncul sebagai seorang penulis serta karyawan terkenal dalam kebudayaan Melayu khususnya. Jadi sidang pendengar, sidang maya yang dikasihi sekalian, tegasnya Tenas Effendi ini sememangnya bergiat cergas dalam penulisan pantun-pantun, ya, pepatah Melayu, pesanan orang tua-tua, peribahasa, petata, petitih, ungkapan syair, gurindam, seloka serta segala macam yang berkaitan dengan komunikasi dan penyampaian makluman dalam masyarakat Melayu. Jadi begitulah, ya, serba sedikit yang boleh saya kongsikan tentang latar belakang atau bibliografi ringkas berkenaan dengan penulis buku Pemimpin dalam Ungkapan Melayu ini. Cikgu Razi. Baiklah, demikiannya serba sedikit latar belakang penulis buku yang akan kita kupas pada hari ini, iaitu Tengku Nasaruddin Effendi ataupun dikenali sebagai Tunas Effendi. Baiklah Ustaz, dalam sesebuah buku pasti akan ada kandungan yang akan menarik perhatian seseorang untuk membaca buku tersebut. Dan berbalik kepada buku yang sedang kita bicarakan pada hari ini, pada pandangan Ustaz, apakah kandungan yang cuba diketengahkan dalam buku Pemimpin dalam Ungkapan Melayu karya Tenas Effendi ini yang tertarik dan menarik sehingga kita boleh mencuri hati seseorang? Silakan Ustaz. Ya, Cikgu Razi dan sidang hadirin sekalian, melalui buku Pemimpin dalam Ungkapan Melayu, ya, Tenas Effendi telah menganalisa 194 jenis pemimpin
berdasarkan koleksi ungkapan tradisional Melayu Riau lah. Jadi dalam buku ini penulis cuba membicara, ya, menghurai maksud pemimpin, kedudukan dan fungsi ataupun tanggungjawab seorang pemimpin. Dan ini juga yang pada saya telah menghambat saya untuk berkongsi kandungan buku ini dengan saudara sidang audiens semua, antara lain beberapa perkara yang ingin disebarkan penulis yang boleh saya ringkaskanlah, ya, kepada tiga perkara ataupun tiga tema utama. Pada hemat saya, penulis cuba menyampaikan ataupun menerangkan melalui pantun dan aneka gurindam maksud pemimpin itu sendiri. Apakah definisinya yang dikatakan pemimpin? Tok ketuakah dia? Tiang serikah atau indukkah dia? Dan yang kedua, fungsi seorang pemimpin, peranan yang perlu dimainkan serta tanggungjawab yang mesti digalas oleh seseorang pemimpin. Dan yang ketiganya, karakter ataupun kepribadian seorang pemimpin yang terkandung di dalamnya nilai mahmudah, nilai terpuji yang perlu ada pada seseorang pemimpin. Di samping sifat mazmumah yang perlu dijauhi, ya, sifat tercela ini, sifat mazmumah yang perlu dihindari, yang bertentangan dengan nilai-nilai agama, nilai-nilai adat istiadat dan norma sosial masyarakat Melayu. Jadi semua ini diterangkan dalam bentuk pantun, ungkapan adat, pesanan orang tua-tua, gurindam, mutiara kata dan lainnya, dengan begitu puitis sehingga menjadi lebih mudah meresap kepada pembaca yang menguasai yang bertutur dalam bahasa Melayu, ya, pembaca yang lebih-lebih lagi kepada penutur jati bahasa Melayu lah. Jadi sebagai contoh, ya, sidang maya sekalian, seperti yang dinukilkan dalam untaian ungkapan adat, penulis cuba menggambarkan kepribadian seseorang pemimpin itu dengan katanya, hidupnya memegang wakil, matinya memegang amanah. Ke laut tidak akan hanyut, ke darat tidak akan sesat, ke hulu tidak berseteru, ke hilir tidak membazir. Begitulah, ya, secara umumnya tiga perkara ataupun tiga tema yang antara lainnya yang cuba diketengahkan oleh buku pemimpin dalam ungkapan Melayu ini, Tuan Moderator. Terima kasih Ustaz, ya. Kalau kita dengar tadi Ustaz ada sebut 194 jenis ataupun karakter pemimpin yang dihuraikan dalam pelbagai bentuk gurindam, sajak syair dan sebagainya, dan saya kira itu sesuatu yang cukup menarik yang perlu untuk kita baca buku tersebut, ya. Dan dalam buku ini Ustaz, kalau kita tengok pasti akan ada kelebihan yang boleh menarik seseorang. Dan apakah kelebihan atau kandungan secara lebih spesifik buku ini pada pandangan Ustaz sehingga kita perlu menjadikan buku ini sebagai salah satu bahan bacaan tambahan? Silakan Ustaz. Baik, terima kasih. Menyentuh tentang kandungan buku ini, pertamanya saya perincikanlah, ya, maksud pemimpin seperti yang digambarkan penulis dalam buku inilah, ya. Pemimpin adalah mereka yang dituakan. Tengok bahasa digunakan. Pemimpin adalah mereka yang dituakan oleh bangsa dan kaumnya. Didahulukan selangkah, ditinggikan seranting. Jauhnya tidak berjarak, dekatnya tidak berantara. Jadi pemimpin adalah orang yang diberi kepercayaan dan kekuasaan penuh agar dapat melaksana tugas demi kesejahteraan umatnya. Ya, diberi penghormatan sesuai menurut undang-undang hukum agama, sesuai mengikut adat dan norma sosial masyarakat. Dalam hal pemimpin ini, kita tengok satu persatu, ya. Yang pertama dari segi pakaian dia. Maksudnya pakaian pribadi pemimpin. Jadi pemimpin perlu berkepribadian terpuji seperti dalam ungkapan di muka surat 5 ini dia sebut, ya, sepadan amal dengan iman, sepadan ilmu dengan kelakuan, sepadan lidah dengan perbuatan. Jadi dalam hadis, dalam majlis bermuka manis, di dalam helat duduk bersifat, di dalam rumah beramah tamah, di dalam kampung tolong menolong. Nah, lihatlah, ya, betapa puitisnya bait-bait bicara yang menggambarkan husnul khuluq ataupun nilai akhlak yang perlu dipakai oleh seseorang pemimpin.
Seterusnya sidang hadirin di talian sekalian, penulis berbicara tentang fungsi dan tanggungjawab pemimpin. Ya, cerminannya terpancar dalam untaian adat, diumpamakan pemimpin ini bagaikan pokok besar, ya, kayu besar di tengah padang, rimbun daunnya tempat berteduh, kuat dahannya tempat bergantung, kukuh batangnya tempat bersandar, besar akarnya tempat bersela. Jadi ini merupakan gambaran pemimpin yang merupakan sebagai tempat pergantungan masyarakat dia, ya, pergantungan ahli-ahlinya untuk mendapat seberapa banyak manfaat dan berlindung daripada ancaman keselamatan. Di sisi lain, Cikgu Razi, ya, kita tengok peranan pemimpin ini yang terkurung dilepaskan, yang teraniaya dibebaskan, menegakkan syarat dengan undang, menegakkan adat yang dipegang, menegakkan amanah yang disandang. Ya, perhatikan saudara wasiatnya, mencakupi kehendak undang-undang, kehendak adat dan agama, di mana sebagai pemimpin, ya, kita perlu melaksanakan amanah yang disandang. Dan kalau kita merujuk kepada dalam Al-Quran surah Al-Mu'minun ayat yang ke-8, wallazina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Ini antara syarat orang yang nak berjaya ialah mereka yang memelihara amanah-amanah yang dipikulnya dan melaksana serta menunai janjinya. Jadi kita beralih kepada bab 2 dalam buku ini, ya, penulis ada membicarakan tentang kepribadian seseorang pemimpin. Jadi antara kepribadian yang ingin ditonjolkan penulis, ya, terungkap dalam bait gurundam, tegapnya bertongkat adat, hati bersih, fikiran jernih, sayang tidak memilih kasih, marah tidak mencari selisih. Nah, kita perlu sentiasa berfikiran bersih, ya, dalam, kalau kita tengok, ya, dalam teori kaunseling, ya, fikiran ataupun akal ini dalam triangle dia, ya, kita mesti selalu di atas. Akal mesti di atas, mengawal kehendak dan perasaan emosi itu agar kedua-duanya itu bergerak dalam keadaan yang dapat dikawal oleh akal. Jadi kemudian kita teruskan lagi, ya, sebagai pemimpin ni saudara, mereka perlu, dalam buku ini menyebut, ya, mereka perlu banyak tahunya, ya, tahu duduk pada patutnya, tahu tegak pada layaknya. Sebagai pemimpin, banyak bijaknya, ya, bijak melangkah dalam onak, bijak menepis tuntung keris. Ya, sebagai pemimpin kita perlu banyak cerdiknya, cerdik berunding sama sebanding, cerdik muafakat sama setingkat. Jadi sebagai pemimpin seterusnya, ya, banyak ikhlasnya. Ikhlas menolong tak harap disanjung, ikhlas berbudi tak harap dipuji, ikhlas berkorban tak harap imbalan. Sebagai pemimpin banyak taatnya, taat dan takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, taat kepada keputusan musyawarah. Jadi sebagai pemimpin banyak tidaknya, merendah tidak membuang maruah, meninggi tidak membuang budi. Jadi seterusnya dalam bab 3 buku ini menyebut tentang kepantangan pemimpin ataupun perkara-perkara yang menjadi pantang laranglah sebagai seorang pemimpin. Jadi antara kepantangan yang terakam oleh penulis terungkap dalam bait gurindam yang beriman di mulut, hati berlumut, beriman di lidah, hati menyala. Ini sifat yang menjadi pantang larang sebagai pemimpin adalah semua yang bercanggah dengan nilai agama Islam, di mana orang tua-tua mengatakan yang sifat melawan adat, ya, sifat melawan adat yang terbentang ini sifat menuju kebencian orang. Dan saya suka merujuk dalam surah As-Saff ayat yang kedua dan ketiga. Allah SWT berfirman, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Yani, wahai orang yang beriman, mengapa kamu memperkatakan apa yang kamu tidak melakukannya? Ya, amat besar kebencian yang di sisi Allah kamu memperkatakan sesuatu yang kamu tidak melakukan. Jadi begitulah, ya, sifat yang menjadi pantang larang sebagai pemimpin bagi orang Melayu adalah semua yang ini sifat indalang ini sifat yang semua yang bercanggah dengan nilai agama, di mana orang tua mengatakan sifat melawan adat terbentang, sifat menuju kebencian orang.
Seterusnya saudara, antara pantang larang yang turut disampaikan oleh penulis pada muka surat yang ke-21 bab yang ketiga ini, bergantung pada yang serong, berpijak pada yang merosak, bersandar pada yang ingkar, berumah pada yang salah, diberi kuasa lupakan bangsa, diberi tugas berlaku culas, ketika senang tidak memandang, ketika melarat mencari kerabat. Jadilah begitulah keadaan dia ya. Jadi bertepatanlah kata orang tua-tua, bila tersalah pilih, negeri rosak, rakyat berselisih. Bila terpilih pemimpin bebal, dusun dan negeri akan terjual. Jadi sidang hadirin sekalian, daripada untaian tadi jelas beragamnya sifat yang menjadi pantang larang ya bagi seorang pemimpin. Bagi mengangkat seseorang menjadi pemimpin, sama ada pemimpin masyarakat desa, pemimpin kota, negeri dan negara, rakyat perlu terbuka. Jangan ngalih agar tidak tersalah pilih. Inilah antara perkara-perkara khusus yang dibicarakan dalam buku ini. Sindiran kata-kata yang begitu tajam untuk kita jadikan teladan dan sempadan. Cikgu Razi. Ya Ustaz, kalau kita tengok perkongsian yang Ustaz gunakan dan Ustaz berikan dalam petikan-petikan daripada buku tersebut, kita dengar sangat puitis dan sangat menarik, seolah-olah sesuai pula dengan bulan kebangsaan kita ya. Ya, Tajuk Cikgu buku Razi. dan bulan kebangsaan ini agak sinonim kerana bercirikan kemalayuan dan ada semangat patriotik dari aspek bahasa dan kecintaan terhadap bahasa Melayu. Okey, saya kira buku ini ya Ustaz agak sesuai untuk dijadikan salah satu bahan ataupun koleksi bacaan kepada semua yang mendengar perkongsian pada hari ini. Baiklah Ya, Ustaz, sangat sesuai. Ya. Okey Ustaz, kita teruskan berdasarkan pembacaan Ustaz lah daripada buku yang sedang dikongsikan. Adakah dinyatakan gambaran yang lebih khusus tentang karakter pemimpin yang mungkin sinonim dengan masyarakat Nusantara pada masa kini? Silakan Ustaz. Ya, dalam bab yang keempat buku ini ya, dinyatakan secara terperinci jenis-jenis pemimpin. Jenis pemimpin ini merujuk kepada kelakuan dan tindak tanduk seseorang pemimpin. Dalam buku ini, Tenas Afendi cuba menjelas dan meresap pembaca dengan kata kiasan yang memerlukan kecermatan untuk memahaminya. Daripada 194 jenis pemimpin yang dibahaskan, saya cuba mengenengahkan beberapa perlakuan terpuji yang meletakkan pemimpin dalam kumpulan serta jenis pemimpin yang wajar diteladani, dan saya juga insyaAllah akan berkongsi beberapa ungkapan Melayu yang menggambarkan jenis pemimpin yang memberi maksud negatif ataupun panggilan yang perlu dielak oleh seseorang pemimpin. Baik, mari kita mulakan dengan pemimpin dalam ungkapan terpuji. Ya, pertamanya pemimpin abdi. Disebut pemimpin abdi ini pemimpin yang didefinisikan Tenas Afendi sebagai ketua yang ikhlas mengabdikan diri dan hidupnya untuk kepentingan umat. Jadi pemimpin abdi ini dalam ungkapan adat dinukilkan tanda-tanda pemimpin jati kepada umatnya ia mengabdi. Apa tanda pemimpin terpuji mengabdikan dirinya hinggalah mati. Jadi sifat pengabdian ini tercermin dalam beberapa kata-kata lain dalam untaian ungkapan adat lain yang disebut pemimpin abdi hidup berjasa, mati berbudi, kepentingan negeri dia dahului, kepentingan diri dia batasi. Begitulah hebatnya dia punya sifat seorang pemimpin abdi ini saudara ya. Okey, kita beralih pada pemimpin yang kedua, jenis pemimpin yang kedua, pemimpin adil. Ya, pemimpin adil mereka golongan yang benar ya dalam melaksana hak dan kewajipan. Jadi orang tua-tua mengatakan yang disebut keadilan menegakkan yang hak, membela kebenaran. Petua diingat, amanah didengar, fikiran panjang, hati penyabar. Dijadikan pemimpin manfaatnya besar, hukum tegak, syarak mengakar. Dan dalam ungkapan lain disebut orang tua ada mengatakan ya, apabila keadilan sudah tertindas, ini amaran ya, negeri kacau, rakyat melengas. Apabila keadilan sudah hilang, manusia berubah menjadi binatang. Dahsyat ya. Okey, dalam ungkapan adat ditegaskan bacaan yang kita boleh tengok sini lah, contohlah saya bawa contoh jenis bacaan sikit ya.
tuah negeri adil berdiri, tuah bangsa adil merata. Kalau tak jadi pun sorry lah ya. Maksudnya di dalam ungkapan syair disebut begitu. Jadi yang ketiga kita tengok dalam galaksi ini pemimpin agung, ya. Pemimpin utama yang berkepribadian mulia dan terpuji. Jadi ungkapan kepemimpinan ini terakam pada muka surat yang ke-34. Penulis menyampaikan dalam untaian dia, menjadi pemimpin sifatnya agung, syarak dipakai, adat dijunjung, negeri dijaga, rakyat dilindung, kasihnya panjang, sayang bersambung. Ya, dijadikan tua membawa tuah, hidup rukun, rezeki melimpah, dijadikan induk membawa berkah, wibawanya besar, tuah bertambah. Inilah sifat-sifat pemimpin agung yang kalau boleh kita pakai, kita jadikan sifat-sifat ini dalam diri kita, insya-Allah. Ya, seterusnya kita beralih sedikit kepada gelaran yang agak negatif yang menjadi sempadan kita. Yang ini pemimpin disebut sebagai pemimpin munafik, ya. Antara pemimpin yang dibenci oleh masyarakat Melayu, bahkan semua masyarakat lah, ya, ialah pemimpin munafik. Di muka surat 119, buku pemimpin dalam ungkapan Melayu ini dinakalkan, kata orang tua-tua, hati bercabang, akal terbalik, pemimpin munafik dalam dirinya tiada yang baik. Jika kita soroti, di sini jelas tara kebencian kepada sifat ini bukan sahaja kepada pemimpin munafik, tetapi semua orang tanpa mengira peringkat. Dan ini dalam masyarakat Melayu Islam, ianya sejalan, ianya seiring seperti yang dipesan junjungan besar Nabi Muhammad SAW tentang hipokrit. According to a hadith, the Prophet Muhammad SAW said, alamatul munafiqin salasah. The hypocrite has 3 signs. Even if he offered the prayer and observed the fast and also professed to be a Muslim. That is, when he spoke, he lied. Idza hadasa kadzaba. Apabila bercakap, dia sering berdusta. When he made a promise, he broke it. Idza wa'ada akhlafa. And when he was entrusted with something, he proved dishonest. Apabila mereka ni diberi amanah, dia khianati. Idza utumina khana. Ini hadis narrated by scholars Bukhari and Muslim. Jadi dalam hal ini, penulis buku Pemimpin dalam Ungkapan Melayu ini, Tenas Effendi, telah membawa pesanan orang tua-tua untuk tatapan dan peringatan kepada netizen dan pembaca dengan katanya, apabila hidup hendak selamat, orang munafik jangan didekat. Apabila negeri hendak bertuah, pemimpin munafik wajib disanggah. Awas dengan mereka ini. Perhatikan lakonan baik yang dipaparkan. Berhati-hatilah dengan janji palsu mereka. Seperti kata pepatah, lidah lunak, hati tak cedak. Di muka elok, di belakang berkelok. Jadi seterusnya saya bawa satu lagi jenis pemimpin yang tak kurang juga digelar oleh masyarakat kepada pemimpin yang suka dalam bahasa kasarnya suka menggatal lah, ya. Ini pemimpin miang nama dia. Jadi pemimpin ini disamakan dengan pemimpin hidung belang yang hanyut dalam nafsu serakah. Jadi pemimpin ini digambarkan penulis Tenas Effendi sebagai bernafsu besar dan mempunyai selera jalang. Jadi dalam ungkapan kepemimpinan dikatakan, laku perangai sangatlah miang, suka mengganggu anak bini orang. Iman tak ada, akal pun kurang. Janji dilanggar, sumpah dibuang. Jadi dijadikan tua, dimusuhi orang, dijadikan induk, binasa sekandang. Tengok, bila dijadikan induk, habis kandang jadi binasa. Jadi seterusnya kita beralih kepada pemimpin yang keberapa sebenarnya? Yang keenam, ya. Pemimpin tabah. Ini yang positif, ya. Orang tua menukilkan pemimpin tabah biasa bersusah, pemimpin tabah tahan dalam menghadapi musibah. Terutamanya kita sekarang dalam musibah COVID-19 ini, ya, sama-sama kita berusaha mencegah, bersama-sama berusaha untuk kita menghadapinya dengan tabah, ya. Dalam ungkapan kepemimpinan, penulis di muka surat 143 ada menyatakan, menjadi pemimpin hatinya tabah, tahan bersakit maupun bersusah, bekerja keras, berkering berbasah, menjalankan tugas
tidak membantah. Seterusnya begitulah yang saya dapat kongsikan ya, secebis contoh daripada deretan jenis pemimpin ya, 194 jenis pemimpin yang terakam dalam buku ini. Jadi insya-Allah kalau ada masa kita boleh teruskan sedikit lagi ya, Cikgu Moderator, untuk kita bahaskan pemimpin dalam ungkapan Melayu ini. Terima kasih. Okey, terima kasih Ustaz. Demikian ya, jenis-jenis pemimpin yang ada di Nusantara dan mungkin ada di sekeliling kita. Pemimpin abdi, pemimpin adil, pemimpin agung, munafik, miang serta tabah antara karakter ataupun jenis pemimpin yang ada di sekeliling kita. Dan Ya. kita sebenarnya adalah pemimpin kepada diri kita sendiri, Betul maka Cikgu Nazri. pilihlah. Ya Ustaz, maka kita yang perlu pilih jenis ataupun karakter pemimpin manakah untuk kita teladani dan kita contohi. Okey Ustaz, saya ada teringat ya, saya ada terbaca dalam Al-Quran berkenaan dengan kisah-kisah umat terdahulu. Ada di antaranya mengisahkan tentang pemimpin yang zalim, pemimpin yang saleh, dan mungkin dalam buku ini adakah karakter yang sebegitu dipaparkan dan digambarkan oleh penulis? Silakan Ustaz. Ya, sidang atas talian sekalian. Dalam buku ini ada dibicarakan karakter pemimpin zalim dan pemimpin saleh. Ya, pemimpin zalim ni samalah dengan pemimpin lalim, disebut lalim. Lalim ini bermaksud buas, ganas, kejam dan sewenang-wenang. Sebagaimana dikatakan orang tua-tua, pemimpin zalim amatlah kejam, aib malunya sudahlah tenggelam. Jadi kalau sudah tidak ada malunya, tidak ada aibnya, maka seseorang itu boleh melakukan apa saja mengikut kehendak dia. Jadi itu pemimpin zalim. Jadi apabila seseorang menggayakan kepimpinannya secara buas dan kebinatangan, maka terpalitlah ungkapan zalim kepada pelakunya. Dalam untaian adat, ungkapan adat ini disebut dijadikan induk memecah belah, dijadikan tiang membawa rebah. Dan satu lagi pemimpin soleh kan. Pemimpin soleh ni digambarkan sebagai pemimpin yang pantang beralih, adil, tidak memilih-milih. Orang tua-tua mengatakan pemimpin saleh hatinya lurus, pemimpin saleh pemikirannya jernih. Ya, dijadikan pemimpin ia terpilih, dijadikan tua orang kan kasih, dijadikan induk hatinya bersih, memimpin negeri tuah berlebih. Jadi satu lagi dalam bab yang terakhir ataupun bab 5 ni Cikgu Razi ya. Buku ini ada membicarakan berkenaan dengan gelar pelengkap nama dia. Jadi gelaran ini diberikan kepada pemimpin yang jika baik elok pekerti dia serta gaya kepimpinannya, maka akan diberi gelaran yang baik walaupun mempunyai fizikal yang agak jelek ya. Contohnya seorang panglima matanya cedera ataupun buta sebelah, maka disebut Datuk Panglima bermata tunggal. Cantik sebutannya. Jadi jika pun pemimpin yang mempunyai kulit bersisik tetapi disenangi rakyat dia, disenangi oleh bangsa dia, ya, disebut pemimpin bersisik tuah. Jadi walaupun kulit lumus berkurat, hatinya bersih, laku beradab, tuahnya nampak, bicaranya sedap, memimpin negeri tidurkan lelap. Jadi begitulah baik-baik yang disusun untuk pemimpin-pemimpin yang walaupun mempunyai fizikal yang kurang elok, tapi kerana husnul khuluq dia, kebaikan cara gaya kepimpinan dia. Secara keseluruhannya tadi, kecenderungan orang Melayu ya untuk memakai kiasan, ibarat dan perumpamaan yang syarat dengan nilai-nilai luhur agar pemimpin mereka ni konsisten menjalankan tanggungjawab dengan penuh etika dan beradab, serta pemimpin pula mereka perlu bersedia ditegur dan merubah kembali ke landasan apabila disedarkan yang mereka dalam kekeliruan memilih jalan yang sepatutnya untuk kebaikan bangsa atau masyarakat ataupun ahli yang dipimpinnya. Cikgu Razif. Banyak sebenarnya ya Ustaz, sindiran yang kalau kita tengok berseni dan halus tetapi tertusuk ke hati. Gambaran tentang pemimpin-pemimpin masa kini diterapkan dalam sebuah buku dan saya pun sebenarnya hampir tertarik dan jatuh cinta dengan buku tersebut. Mungkin lepas ni saya boleh pinjam buku daripada Ustaz. Boleh beli buku ni dan boleh dapatkan di perpustakaan, boleh baca ya. Okey, kalau kita tengok di YouTube ya Ustaz, Jamilah Tumin bagi tahu bahasa menunjukkan bangsa, pemimpin yang baik bergantung kepada tinggi akhlaknya. Okey, itu betul. Sangat betul. Terima kasih. Baiklah Ustaz.
Berdasarkan perkongsian yang Ustaz telah bagi sebentar tadi, apakah faktor lain yang pada Ustaz ianya boleh menarik lagi ataupun menjadi penambah rasa kepada warga maya untuk membaca buku ini, yang sedang mendengar ni lah, maksudnya Ya. apakah faktor-faktor lain yang boleh menjadikan tarikan kepada audiens? Silakan Ustaz. Baik, terima kasih. Saya rumuskan beginilah. Pertamanya, saya mencadangkan audiens membaca buku ini ya, sebab buku Pemimpin dalam Ungkapan Melayu ini penulisnya merupakan karyawan yang hebat ya, diiktiraf di Nusantara ini dalam hal-hal persuratan Melayu. Antaranya penulis merupakan penerima anugerah kehormat Doktor Persuratan Convocation ke-33 Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 2005, iaitu Tenas Afendi ya, ataupun Tengku Nasaruddin Afendi ini. Yang kedua, penulis diundang oleh Dewan Tertinggi negara kita dalam hal-hal penerbitan buku di Malaysia ini, iaitu Dewan, kalau tersebut semua orang kenal ya, Dewan Bahasa dan Pustaka. Sebagai Tenas Afendi ini diundang sebagai karyawan tamu pada tahun 1996 sehingga lahirnya buku yang sedang kita resensikan ini ya, Pemimpin dalam Ungkapan Melayu. Dan yang ketiganya, penyampaian yang bervariasi ya, syarat dengan nasihat teladan dan sempadan dalam bentuk pantung pesanan orang tua Anika Gurindam yang tidak memenatkan pembaca sebenarnya, Cikgu Razik. Okey Ustaz. Sangat menarik, sangat tertarik, perlu dijadikan salah satu bahan ataupun koleksi bahan bacaan untuk setiap audiens yang mendengar pada hari ini. Dan memandangkan Ustaz, kita sebenarnya kalau boleh nak berkongsi banyak lagi benda tentang buku yang sedang kita bicarakan, tapi memandangkan masa yang diperuntukkan sudah sampai ke penghujungnya, dah hampir melabuhkan tirainya. Sampai rupanya, rasa baru Ya, sudah. Baiklah Ustaz, secara ringkasnya lah Ustaz ya, apakah yang dapat Ustaz rumuskan tentang pemimpin dalam ungkapan Melayu ini? Silakan Ustaz. Okey, saya ringkaskan ya, dari segi persembahan lah ya. Pembicara ni menyusun kandungan mengikut bab-bab yang khusus ya, bermula dengan definisi dan fungsi pemimpin, diikuti dengan kepribadian, pantang larang, jenis-jenis pemimpin serta gelaran pelengkap dan akhirnya ya. Dan dari lenggok bahasanya seperti yang saya cedok sedikitlah tadi ya. Jadi karyawan Melayu terkenal ini, yakni Tenas Afendi, telah menggunakan bahasa yang mudah namun ianya mempunyai pengertian yang sangat mendalam dan dipaparkan dengan sokongan ungkapan orang tua-tua yang senang difahami tetapi mempunyai maksud meluas yang mampu menyentuh perasaan. Jadi ungkapan gelaran pemimpin disusun mengikut abjad yang diselang-seli karakter ijabi dan salbinya, iaitu ungkapan positif dan juga ungkapan negatif. Pada saya lah ya, pada saya sangat memberi kelebihan kepada pembaca apabila berpeluang mentalaah karya ringkas Tengku Nasaruddin Afendi ini, dan saya mencadangkan kepada audiens untuk menggali khazanah ini, iaitu pemimpin dalam ungkapan Melayu ini yang mempunyai deretan pedoman dan sempadan untuk kita berperanan sebagai pemimpin ya, pemimpin pendidikan, pemimpin sekolah, pemimpin organisasi yang berkesan, ataupun paling tidak sebagai pemimpin keluarga, pemimpin kepada anggota badan kita sendiri, pemimpin yang didambakan oleh syarak, adat dan masyarakat seluruhnya, pemimpin yang akan mengambil tanggungjawab ke atas apa yang kita lakukan. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Ya, setiap seorang daripada kamu ni merupakan pemimpin dan setiap seorang daripada pemimpin itu bertanggungjawab ke atas pimpinannya. Seperkara yang boleh saya simpulkan ya, melalui wasiat, pesanan, bidalan dan kiasan dalam buku ini menggambarkan masyarakat Melayu. Orang Melayu ini menyedari bahawa pemimpin memegang peranan yang cukup penting sama ada dalam kehidupan berumah tangga, berkeluarga maupun dalam kehidupan berbangsa dan bernegara. Ya, sehingga mereka menyedia acuan-acuan yang sangat mendasar kepada nilai-nilai yang mereka warisi dan nilai yang mereka anuti turun-temurun. Justru mereka orang Melayu ini sehabis mungkin jika perlu memilih akan mengangkat pemimpin yang baik lagi terpuji. Dalam penukilan yang tercatat di muka surat 100
30 buku pemimpin dalam ungkapan Melayu ini mengisahkan harapan orang tua-tua. Perhatikan ya, perhatikan baik-baik bicaranya yang begitu tersusun, mencakupi keperluan adat, maruah dan agama dengan katanya, besarlah tuah memimpin pilihan, adat dipangku sempurna iman. Tuah melilit sekujur badan, maruahnya tegak beroleh keberkahan. Dan sebagai yang terakhir, marilah sama-sama kita meneroka memperbanyak bacaan khazanah Melayu yang kaya dengan adat dan pedoman kehidupan, dan mungkin juga resensi buku pemimpin dalam ungkapan Melayu pada pagi ini ya menjadi sebab untuk kita mula melangkah mencari dan mendapatkan pengetahuan, menyingkap deretan khazanah Melayu dengan lebih jauh lagi. Bak kata orang putih, a journey of 1,000 miles begins with a single step. Dan dari saya, jika ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. InsyaAllah ada umur yang panjang di hari mendatang. Berjumpa lagi. Sekian aku qauli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Demikian ya perkongsian daripada Ustaz, dan kita harapkan semoga harapan, wasiat dan juga pengharapan generasi terdahulu mekar sepanjang zaman menjadi pegangan kita generasi pada hari ini. Baiklah hadirin warga maya sekalian, demikian sebentar tadi perkongsian dan kupasan resensi buku kegemaran daripada Tuan Haji Abdul Rahman bin Ahmad, Timbalan Pengarah Sektor Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Labuan, dengan buku yang bertajuk Pemimpin dalam Ungkapan Melayu, nukilan Tenas Afendi. Baiklah sidang hadirin warga maya yang dihormati sekalian, sebagai kata-kata akhir daripada saya petik kata-kata daripada Ali bin Abi Talib yang berbunyi, ilmu itu ada dua caranya, apa yang diserap dan apa yang didengar. Dan yang didengar tidak akan memberikan manfaat jika tidak diserap. Dan ketahuilah bahawa kualiti seseorang bukan dilihat dari seberapa tinggi pendidikannya, melainkan seberapa rendah ia menempatkan dirinya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya yang baik itu adalah anugerah dan pinjaman, yang kurang itu khilafnya saya. Tahniah dan terima kasih diucapkan buat semua ahli jawatan kuasa yang terlibat dalam penganjuran program kali ini yang membuat persiapan khusus seperti SSTP Wilayah Persekutuan Labuan. Tahniah kepada AJK yang bertindak dan bertugas memastikan pelaksanaan program pada hari ini berjalan dengan lancar. Dan akhir kata, sekian daripada saya, Ahmad Razi bin Abdul Halim, Guru Bimbingan dan Kaunseling sepenuh masa Sekolah Menengah Kebangsaan Mutiara Wilayah Persekutuan Labuan. Assalamualaikum dan semoga berjumpa lagi. Sekian. Waalaikumsalam.